Terima kasih kepada saudari speaker kita, saudari Wong Mei Ying, saudara Lim Guan Ying, pengurusi DAP Kebangsaan, saudara Chow Kuan Yau, pengurusi DAP Pulau Pinang, wakil-wakil daripada Parti Keadilan Rakyat yang diketuai oleh saudara Lee Boon Hing, Wakil-wakil daripada Parti Amanah Negara yang diketuai oleh Tuan Haji Bakar Nordin. Wakil-wakil dari Barisan Nasional yang diketuai oleh Saudara Datuk Muhammad Noh Ahmad. Wakil-wakil DAP Veteran, Saudara Lai Koping, Pengurusi Kerap Veteran. DAP Wanita, Depsi, Ali Ali Jatuan Kuasa, DAP Pulau Pinang. Saudara-saudari, rakan-rakan media, salam sejahtera. Selamat pagi kepada semua dan salam Malaysia Madani. Kway Pingzhou Chau, Singkong Tengah, pemimpin. Kawan-kawan, semua, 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 tadi tengok balik buku convention pada 19 Mac yang lalu saya juga hadir di convention DAP Pulau Pinang yang diadakan di Butterworth tak sampai 8 bulan kita berconvention sekali lagi untuk tahun ini sebab convention pada bulan Mac yang lalu ialah untuk tahun 2022 saya ingin mengambil kesempatan ini untuk merekamkan setinggi-tinggi ucapan tahniah kepada DAP Pulau Pinang dan seluruh anggota DAP Pulau Pinang. Kerana sekali lagi membuktikan sokongan rakyat Pulau Pinang kepada DAP dan Pakatan Harapan dan DAP Pulau Pinang seperti yang saya ramalkan pada bulan Mac yang lalu yang tercatat dalam minit mesyuarat saya yakin DAP Pulau Pinang boleh mengekalkan 19 kerusi kita kekal 19 kerusi. Sushen woi yao gongxi wo men Bingzhou Xingdong Dang, hai you ganxie suo you Bingzhou de tongzimen, yiwai zai ce hanwei 19 ge zhou yi xi Han Wei, Zhou Zhenquan, Cixi, lintau Pingzhou. Dan walaupun dalam pilihan raya negeri yang lalu, saya juga hadir beberapa kali sebelum pengundian, sebelum proses pilihan raya, kerana ada satu dua isu, ada beberapa pemimpin individu yang tidak berpuas hati dengan keputusan kita yang tidak dicalonkan semula dan ada yang meninggalkan parti sebelum hari penamaan calon dan bertanding melawan parti tetapi sekali lagi dibuktikan bahawa tidak ada individu lebih besar daripada DAP semua calon yang digugurkan atau tidak, tidak dicalonkan semula yang melawan sebagai calon bebas hilang deposit. Ini membuktikan bahawa kekuatan kita bukannya kekuatan pribadi. Kekuatan kita adalah kekuatan kolektif sebagai sebuah parti yang bernama DAP. 这一次的周选再一次证明，没有一个领袖超越党、大过党。任何一个领袖如果退出行动党，用独立人士的身份来挑战党，结果他们都给人民拒绝。再一次，滨州周选证明这一点：没有一个领袖，没有一个党员。 boleh Kerana kekuatan bukan kekuatan peribadi. Ini sesuatu yang saya rasa adalah sangat penting difahami dan diingati oleh semua pemimpin dan semua ahli kita. Video yang dimainkan tadi sangat bermakna walaupun hanya 1-2 minit tetapi mengingatkan kita Walau apapun cabaran yang kita hadapi Tetapi oleh kerana semangat kesetiaan kita Semangat perpaduan kita Dan semangat kekeluargaan kita Kita akan terus bangkit dan kita akan terus kukuh Dalam persada politik negara kita Seperti yang dikatakan oleh saudara pengurusi kebangsaan tadi Saudara Guan Ying, kita semua macam sepupu. Macam satu keluarga. Itu sebabnya saya bagi tahu kepada saudara Guan Ying, saya melepaskan ahli parlimen kepala batas. Saya tak mahu su dia. Saudara Guan Ying su dia sebab dia kaitkan Lim Kei Siang dengan Lim Guan Eng dengan Chin Peng nak kaitkan mereka dengan komunisme. Itu ada asas untuk membuat dakwaan defamation. Tetapi oleh kerana dia kata saya sepupu ataupun ada talian kekeluargaan dengan Lim Guan Eng dan Lim Kei Siang, saya kata saya tak boleh su. Sebab walaupun itu tak benar, saya loke dia Lim tetapi kalau hanya kata saya ada talian kekeluargaan dengan Lim Guan Eng bagi saya itu bukan apa-apa defamation tak ada apa-apa konot konotasi negatif kerana Lim Guan Eng dan Lim Kisang bukan komunis mereka adalah pemimpin DAP kalau ada talian kekeluargaan pun tak ada masalah Walaupun kita tak ada talian kekeluargaan Seperti yang saya kata Beliau bangga dengan Nama keluarganya Lim Saya bangga dengan Nama keluarga saya Lok So, you fang guo Naga Guan Ying Naga Lin Guan Ying, Lin 有关系，那个可以起诉他，但是他说我跟林冠英有一点这个家庭的关系，虽然冠英姓林，我姓陆，他是很自豪姓林，我也自豪姓陆，所以我觉得没有什么好要起诉那个国会议员，不要浪费时间，但是肯定冠英同志有一定的这个理由。 boleh Namun begitu, itu side story saja, bukannya ucapan utama saya hari ini. Ada banyak poin lagi yang saya nak ucapkan. <tuk> saya nak kata yang pertamanya, kita imbas kembali, 2008 kita dinaikkan oleh rakyat Pulau Pinang sebagai kerajaan negeri. Sejak tahun 2008 kita telah melaksanakan pelbagai perubahan positif di Pulau Pinang dan melaksanakan banyak perubahan dasar dan membawa perubahan yang positif kepada Pulau Pinang pulau mutiara ini kalau dulu mungkin ada pelbagai masalah tetapi kini Pulau Pinang sentiasa dilihat sebagai sebuah negeri yang maju yang progresif yang berdaya saing yang boleh menarik banyak pelaburan daripada luar. Ini adalah hasil usaha sama hasil titik peluh daripada semua pemimpin yang bertungkus lumus membangun dan menaikkan Pulau Pinang. Walaupun 2008 hingga 2018 kita hanya berada di kerajaan negeri, tidak bersama dengan kerajaan pusat. 10 tahun itu banyak perubahan positif dilaksanakan. Apabila kita menjadi kerajaan persekutuan pada tahun 2018 walaupun dalam tempoh 22 bulan tetapi ada beberapa keputusan yang kita capai pada ketika itu yang memberikan satu impak positif jangka masa panjang kepada Pulau Pinang. Satu perkara yang saya selalu nyatakan Apabila saya datang pulau Pinang, ialah berkenaan dengan kejayaan kita. Memperbesarkan Sertenham Pier Cruise Terminal. Itu adalah satu keputusan yang saya yakin atas usaha sama dan kerjasama antara kerajaan pusat pada ketika itu dengan kerajaan negeri Pulau Pinang. Apabila kita bersama-sama sebagai kerajaan pusat dan kerajaan negeri kita selesaikan pelbagai isu tanah di Swatnam Pier dan akhirnya kita berjaya meluluskan satu projek pembesaran pelabuhan Satnam Pier Cruise Terminal. Itu sangat-sangat penting yang memanjangkan dermaga wharf sebanyak 220 meter dengan kos projek 155 juta yang dilaksanakan oleh Pinang Port Sdn Bhd. Mengapa saya selalu cakap contoh tersebut Mungkin saudara-saudari yang berada di Pulau Pinang Mungkin muak mendengar saya cakap pasal Sertanam Pier Tetapi yang duduk di Pulau Pinang Mungkin you tak rasa Bahawa Sertanam Pier Cruise Terminal Adalah cruise terminal yang paling penting dan paling cantik di Malaysia Banyak negeri lain Yang impikan ada sebuah pelabuhan yang boleh menerima krus belum kesampaian negeri saya walaupun menteri pengangkutan daripada negeri sembilan negeri sembilan boleh tengok krus tapi tapi itu krus tak boleh berlabuh di Port Dickson sebab tak ada jeti besar yang boleh menerima krus Stratton Hampir boleh menerima dua buah kapal pesiaran yang terbesar di dunia pada hari ini. Pada satu-satu masa. Mengapa saya kata ini penting? Kerana projek ini bakal memberikan impak kepada sektor industri pelancongan di Pulau Pinang. Di mana sebagai Menteri Pengangkutan saya telah pun memberikan komitmen bersama kerajaan negeri kita nak sama-sama bangunkan Swetanam Pier Cruise Terminal ini sebagai satu cruise terminal yang paling penting di negara kita dan sekiranya boleh nak menjadikannya sebagai home port kepada syarikat-syarikat perkapalan antarabangsa. Tahun hadapan saya bercadang untuk pergi ke persidangan cruise antarabangsa yang paling penting di Miami dan misi saya ialah mempromosikan Pulau Pinang dan juga Sultan Nipah Cruise Terminal. Itu perkara yang penting yang kita laksanakan walaupun dalam tempoh 22 bulan. Dalam tempoh 22 bulan, ketika itu Kementerian Pengangkutan dan Kementerian Kewangan di bawah Saudara Lim Guan Ning, pun kita telah membuat satu keputusan yang sangat penting yang dapat kita lihat hasil pada hari ini. Iaitu pada tahun 2019, kita mewajibkan syarikat konsesi pelabuhan Pulau Pinang, Pinang Port Sendirian Berhad, untuk mengambil alih semula operasi feri Pulau Pinang. Dan Menteri Kewangan pada ketika itu, Saudara Lim Guan Eng, meluluskan peruntukan 30 juta ringgit untuk Pinang Port untuk membangun dan membeli katamaran yang baru. Dan hasilnya hari ini ada 4 katamaran baru di feri Pulau Pinang. Yang sangat dibanggakan oleh rakyat Pulau Pinang. Yang telah pun mula beroperasi dan dilancarkan oleh tuan yang di pertua governor Pulau Pinang pada bulan Ogos yang lalu. Empat feri Pulau Pinang empat feri itu memberikan banyak kemudahan dan keselesaan kepada ramai rakyat Pulau Pinang. Dan sekarang ini kita berada di kerajaan pusat sekali lagi bersama dengan kerajaan negeri, dua-dua kerajaan perpaduan. Banyak lagi yang kita nak laksanakan dalam penggal ini. Yang pertamanya, kita telah pun umumkan dan saya follow up closely dengan pihak MHB iaitu kita nak melaksanakan projek pembesalan lapangan terbang antarabangsa Bayan Lepas Pulau Pinang. meningkatkan kapasiti daripada 6.5 juta penumpang setahun menjadi 12 juta penumpang setahun double the capacity of Penang International Airport jadi projek ini saya telah berbincang dengan MHP saya kata ketua menteri sudah sound saya kata kalau tunggu sampai akhir tahun depan mungkin sudah lewat kita nak percepatkan supaya projek ini walaupun off budget tetapi akan dilaksanakan oleh MHB dan saya telah berbincang dengan MHB untuk cari pendekatan yang paling segera untuk melaksanakan projek ini supaya kita nak lihat projek ini siap sebelum PIU yang akan datang Mengapa saya kata pelabuhan dan juga lapangan terbang sebab di mana-mana pulau. Pulau Pinang pulau. Kalau kita lihat negara jiran kita di selatan. Dia ada twin engine. Twin engine dia apa? Satu ialah airport. Yang kedua ialah pelabuhan. Jadi apabila kita membangunkan lapangan terbang kita, dia bukan saja akan membawa lebih ramai pelancong datang ke Pulau Pinang dia juga akan menjadi pusat penghantaran kargo di utara Malaysia. Dan ini adalah sangat penting untuk memberikan sokongan kepada industri E&E &E di Pulau Pinang. Jadi projek ini sudah tentu amat penting untuk ekonomi Pulau Pinang. Yang keduanya, projek yang telah pun diusahakan dengan begitu lama, dengan pelbagai cara. Dan yang amat berhormat Perdana Menteri bersetuju dan akan dilaksanakan iaitu melaksanakan projek LRT Pulau Pinang. Itu telah pun diumumkan dan sekali lagi diumumkan dalam bajet baru-baru ini. Sudah tentu itu adalah antara inisiatif kita untuk meraihkan masalah kesesakan jalan raya di Pulau Pinang dan membawa kepada pembangunan sosioekonomi ekonomi Pulau Pinang. Dan ketiga, kita amat mementingkan pengangkutan awam di Pulau Pinang. Tahun ini, dalam bajet baru-baru ini, juga mungkin kena terima kasih kepada Timbalan Menteri Kewangan kerana peruntukan untuk pas mutiara, iaitu pas bulanan kepada semua pengguna pengangkutan awam di Pulau Pinang. Peruntukan dinaikkan lima kali ganda daripada 2 juta ringgit menjadi 10 juta ringgit. Hari itu Raya tanya di parlimen, saya geram sedikit. Dia tanya itu pas mutiara untuk mana? Eh Raya ini pas mutiara, mestilah untuk pulau mutiara. Untuk mana lagi? Untuk pulau Pinang lah, untuk mana lagi? Dia tanya laluan mana? Saya tengah geram hari itu. Tapi nak marah tak boleh. Jadi menteri kena ku. Tak boleh marah. Dia tanya untuk mana? Eh ini pas mutiara lah untuk Pulau Pinang lah. Untuk mana laluan? Untuk seluruh pulau. Untuk semua rakyat Pulau Pinang. Sepuluh juta ringgit peruntukan untuk tahun depan. Untuk mana-mana rakyat Pulau Pinang beli satu pas RM50 boleh guna tanpa had semua bas rapid Pulau Pinang. Dan saya telah minta saudara Zairil integrasikan dengan feri Pulau Pinang. Supaya bas campur feri pakai satu pas sahaja. Tapi itu memerlukan sedikit tambahan peruntukan daripada kerajaan Pulau Pinang. Dan saya yakin Saudara Ketua Menteri tak ada masalah untuk meluluskannya. Okay. Saudara Zaire, over to you to integrate the ferry and the buses. Jadi semua ini akan kita dapat laksanakan apabila kita ada hubungan kerjasama dan ada kuasa di peringkat pusat di peringkat negeri sama-sama kita membawa kemajuan dan kesejahteraan kepada rakyat dan kepada negeri. Ini yang kita harapkan. Supaya rakyat memberikan sokongan kepada kita. Kita balas budi rakyat dengan pembangunan, dengan dasar, dengan inisiatif yang memberikan kelebihan kepada mereka. Kita berterima kasih kepada orang yang berterima kasih. Kita berterima kasih kepada orang berterima kasih. 我们这一届五年的时间，有很多项目对滨州非常重要，对滨州的未来非常的重要。第一，要扩大我们的滨州国际机场两倍，不单只是要吸引更多的游客，但是对货运来说也是非常的重要。我们的港口要成为一个主要的游轮码头，这个对滨州的旅游业。 也扮演非常的重要。第三，这个轻快铁要落实了，所以这个我们争取了这么多年，现在终于看到成果。我们的要解决冰岛的这个堵车的问题，我们要鼓鼓励更多人用公共交通。我们有这个月票的计划，五十零级可以任达所有的巴士。 Hanya ada perkhidmatan Semua ini Dapat dilaksanakan Sekiranya kita Ada pentadbiran yang baik Dan politik yang stabil Saya Yakin mengatakan bahawa Politik di peringkat kebangsaan Sudah stabil kita mempunyai sebuah kerajaan yang kukuh pada hari ini. Kerajaan perpaduan sudah melalui hampir setahun. Kita lihat persefahaman telah meningkat, kerjasama yang baik dan politik di peringkat pusat yang lebih stabil. Kestabilan politik itu sangat penting. Mengapa Pulau Pinang boleh begitu kukuh sejak tahun 2008? Sebab kita mempunyai satu pasukan kerajaan negeri yang solid 2008 sehingga 2018 Walaupun kita berada di pembangkang di peringkat pusat Tetapi di Pulau Pinang kita amat solid Dan kita berjaya menang tiga penggal berturut-turut 2008 2013, 2018 dan 2022 buat penggal keempat. Kerana kita mempunyai satu kerajaan negeri yang sangat berwibawa dan sangat kukuh. Sehingga syaratan move berlaku pada tahun 2020. Banyak negeri tumbang tetapi Pulau Pinang kita kukuh sehingga akhir penggal. Mengapa? Sebab kita tak ada masalah dalaman, kita tak ada isu ketidakstabilan politik di peringkat negeri. Baru-baru ini saya di Kuala Lumpur, saya dengar pelbagai kabar angin. Kononnya ada masalah di Pulau Pinang. Ada masalah dalaman kerajaan negeri. Ada pula cakap-cakap omong-omong ura-ura. Kata ada gerakan nak jatuhkan saudara Chow sebagai ketua menteri Pulau Pinang. Saya tidak menjawab persoalan daripada media di Kuala Lumpur maupun di Putrajaya. Kerana saya memilih untuk datang ke konvensyen DAP Pulau Pinang pada hari ini untuk menjawab persoalan ini. Saya secara tegas secara lantang mengatakan tidak ada gerakan menjatuhkan Chow sebagai Ketua Menteri Pulau Pinang. Tidak ada dan tidak akan ada. Saya bersama pengurusi kebangsaan bersama seluruh CEC telah memberikan sokongan kepada saudara Chow untuk menerajui kerajaan negeri Pulau Pinang kita konsisten. Kita nak lihat. Bukan sahaja saudara Chow. Terus menerajui kerajaan negeri Pulau Pinang. Sehingga penggal depan. Tetapi kita nak kerajaan negeri berjaya dalam pentadbiran ini. Jadi saya nak bagi tahu kepada saudara-saudari. Jangan mempercayai kabar angin dan desas-desus tak ada gerakan nak menggantikan saudara chow sebab di Pulau Pinang sudah tak ada gerakan lagi jadi chow don't listen to all this kind of rumors or rubbish sebab di Pulau Pinang sudah tak ada lagi gerakan jadi kita nak pastikan kerajaan negeri kita berjaya tetapi pada masa yang sama, apa sahaja kritikan, apa sahaja isu yang dibangkitkan oleh pihak luar yang mempersoalkan isu isu urus takbir kerajaan negeri, mesti kita jawab. Kita berani jawab kerana kita benar. Tak ada apa-apa yang disorokkan. Beberapa hari yang lalu saya berbincang dengan Saudara Chow dan saudara Chow telah memberikan komitmen kepada saya. Yang pertamanya, apa saja isu urus takbir, kita tak payah tunggu pembangkang. Backbenchers, adun-adun DAP, backbenchers ataupun PH. Nak tanya apa? Nak bahas apa? Isu apa nak dibangkitkan? Tanyalah dalam Dewan Undangan Negeri. Esok mula persidangan DUN, Pulau Pinang. Kita tak ada Whip kepada mana-mana backbenchers. Nak tanya isu apa? Tanya saja. Nak bahas apa? Bahas saja. Kerana saudara Chow bagi komitmen kepada saya. Beliau kata, saya bersedia menjawab any questions. Apa saja persoalan. Apa saja isu yang dibangkitkan, beliau akan menjawabnya dalam platform sidang Dewan Undangan Negeri yang akan bermula esok. Pada masa yang sama, kalau dibuktikan mana-mana pegawai ataupun mana-mana pihak yang terlibat dalam isu integriti ataupun ada apa-apa kesilapan, kelemahan dalam isu urus stabil, tindakan juga akan diambil untuk memastikan nama baik kerajaan negeri tidak tercemar. Saya menaruh kepercayaan kepada saudara Chow untuk melaksanakan pentadbiran yang terbaik kerana imej dan juga kekuatan kita mesti dijaga. Jadi dalam masa 4 tahun yang akan datang ini kita ada 4 tahun sebelum PRU yang depan di peringkat kebangsaan. Empat tahun yang akan datang ini, mesti kita terus memperkuatkan parti. Memperkuatkan kerajaan negeri. Jadi saya berharap dan saya memohon supaya semua ahli Pulau Pinang mesti kekal berdiri teguh di belakang parti, di belakang kepimpinan, di belakang kerajaan negeri untuk kita buat yang terbaik untuk Pulau Pinang pastikan Pulau Pinang kekal sebagai negeri contoh di seluruh negara kedudukan ketua menteri terjamin disebabkan Pulau Pinang negeri pertama yang melaksanakan institusi reformasi institusi menghadkan jawatan ketua menteri kepada dua penggal jadi sudah tentu janji ini dan komitmen ini akan ditunaikan kita telah buktikan dua penggal ketua menteri dah bertukar ketua menteri yang kedua juga akan melaksanakan tugasnya untuk dua penggal masuk penggal kedua sekarang kita nak beliau terus laksanakan tugas hampir sampai hampir, akhir penggal pada masa yang sama dalam beberapa tahun ini memperkuatkan asas yang telah pun dibina sejak tahun 2008 dan satu tugas yang sangat penting kepada saudara Chow ialah juga mempersiapkan pengganti beliau untuk pilihan raya umum yang akan datang. <tuk> Kerana seperti yang dikatakan tadi, transition dan juga succession planning itu sangat penting. Kita nak pastikan supaya pentadbiran kita kukuh persediaan yang cukup untuk kita pastikan segala asas ini dibina dengan baik dan penggantinya kelak kita nak pastikan DAP boleh terus melahirkan ketua menteri Pulau Pinang yang ketiga daripada Pulau Pinang selepas PRU yang akan datang. Jadi saya berharap semua akan terus bekerjasama. 各位同志，我要再一次的强调，没有所谓倒潮运运动，在行动党，我们大家都是一家人，我们是集体领导，我们有任何的事情，我们必须要一起的面对，一起的解决，我们要让。 滨州行动党继续强大，继续稳定，要确保行动党可以领导滨州，发展滨州。下一届大选再一次赢到滨州人民的支持，赢到滨州人民的委托。我要看到我们第三任的行动党的首长，第一任林冠英。 Selama <to nazi> <Navteri> Jadi kepada semua pemimpin Semua adun Seperti yang saya telah nyatakan Ada persoalan tanya gunakan platform konvensyen ini kalau untuk ahli-ahli gunakan platform konvensyen pada hari ini ada soalan tanya ada apa-apa pandangan cakap walaupun kritikan tak ada masalah kita boleh dikritik kita membenarkan mana-mana ahli mempersoalkan tindakan kita tetapi pada masa yang sama kita juga ada hak untuk menjawab Adun-adun boleh tanya, boleh memainkan peranan check and balance dalam dewan undangan negeri. Yang paling penting semangat dalam DAP ialah apa sahaja kita masalah ataupun isu yang tak faham tanya. Jangan main tikam daripada belakang. Bukan sahaja jangan tikam daripada belakang. Depan-depan pun jangan tikam. Kalau ada masalah, point out. Ada isu, nyatakan. Kita tak mahu ada budaya tikam depan ataupun tikam belakang dalam parti DAP. Jadi saya harap apa yang saya ucapkan pada hari ini, mesej yang saya bawa daripada CEC pada hari ini, dapat memberikan satu jawapan yang jelas kepada seluruh rakyat Pulau Pinang, kepada semua ahli DAP bahawa tak ada masalah di Pulau Pinang. Pulau Pinang akan terus kuat, Pulau Pinang akan terus stabil, terus Pulau Pinang akan terus maju ke hadapan. Dengan memastikan prinsip good governance yang terbaik, urus takbir yang teratur, dan pimpinan yang progresif terus kekal di Pulau Pinang. Dan kita akan mendapat kepercayaan dan mandat seterusnya daripada rakyat Pulau Pinang. Dengan kata-kata itu, saya merasmikan Convention DAP Pulau Pinang tahun 2023. Selamat maju jaya, selamat berjuang. Terima kasih, Dan Nandri Wanakam. Terima kasih kepada setiausaha agong saudara Anthony Luke. Sila beri tepukan kepada beliau yang telah berjaya untuk merasmikan Konvensyen Tahunan Negeri DAP Pulau Pinang 2023 pada hari ini. Saudara dan saudari sekalian, saya ingin...